Selamat sejahtera, welcome back to my video. Guys, hari ni saya nak pergi kolej saya. First kita pergi kolam dulu, ambil keladi bunting. So saya nak hantar keladi bunting dekat kolej saya. Pencara saya minta. So takut terbang. Okay, jom. Okay guys, first kita pergi ke farm saya. Okay, farm saya, lepas tu baru kita pergi kolam ambil keladi bunting, terus pergi kolej saya lah. So korang stay tune guys, kita pergi farm dulu, lepas tu saya sambung video next dekat kolam. Jom guys. Kita sampai, terus kita nak off oksigen tu, kita nak off, lepas tu kita nak on yang filter. So ini memang on lah, ini kita off balik. Okay, lepas tu ini kita bagi on. Okay, kita pakai. Ini kita off. Okay guys, sini tengok Mr. L1. Okay, ikan dah sapu habis, lagi sikit je. Lagi ulat, lepas tu kita caw. Ulat. Okay. Ikan ni belum biasa dengan saya. Dia kalau orang datang, dia akan pergi sorok kat sana. Dia kena macam 2 minggu macam tu baru dia biasa dengan apa? Saya lah. Okay. Okay guys, ni saja. So sekarang nanti saya kena check TDS dengan pH air. So okay guys, jom pergi kolam. Kita dah sampai. Okay, korang boleh nampak sana. Oh, banyak kan keladi bunting. So kita ambil satu guni lah, separuh lebih. Lepas tu kita ikat kat belakang. Lepas tu kita bagikan cikgu itu. So jom guys. Okay. Oh, semua dah besar. Itu kecil-kecil. Sebab cikgu cakap cikgu nak kecil-kecil sikit. So kita pun pilih yang kecil-kecil, yang saiz yang tu. Biar awak kat sini banyak. Okay, jom guys, korang like time-lapse. So saya akan kutip semua. Bukan semua, okay, yang kita nak je, ikut saiz. Okay, jom. Guys, kita dah kutip habis. Ni. Okay, ni cukup nanti kita ikat.
dekat belakang lah. So jom guys, kita straight pergi college. Lepas tu saya sambung video next. Jom. Okay guys, kita dah sampai college. So dekat sana cikgu dah naikkan talpiah. So dekat sini unit poultry, Lepas ayam kampung. So kita dah bawa Keladi Bunting. So jom kita turunkan. Lepas tu kita letak kat sana, tunggu cikgu datang. So jom guys. Okay guys. Okay, letak. Kita tunggu cikgu nanti. Okay. Di dalam tu ada ikan talipia merah. Supaya lepas ni sikit. Air dah kan? Air tu. Air tekan dia pasang ni. Dia letak tengah air pasang. Dia air pasang. Dia air pasang. Dia dapat tangkap dah harum tu. Tak tahu. Kecil ni. Ini ni. Tengok tak sini. Lagi sikit.